Assalamualaikum and hello. So we are going to continue with the second subtopic of this chapter, which is 3.2, about how to give the name for alkenes. So in this subtopic, we first learn how to give the name first, and then barulah kita belajar tentang how to draw the structure based on the name. So, general rules untuk bagi naming for alkenes sama macam alkane. Tetapi kita yang berbeza hanyalah parent name dia akan berakhir dengan ene. Instead of alkene, kita akhirkan dia punya parent dengan huruf ane. So, untuk alkene dia akan jadi ene. Seperti nama parent dia, saya juga guna gelaran suffix. So, suffix ni adalah gelaran untuk parent. Okay, konsep dia masih lagi sama. You have to calculate the longest carbon chain that you can get from the structure given. And then, benda yang special yang awak perlu tahu, apabila awak hanya ada 2 ataupun 3 carbon atom, nama dia hanya fix. Untuk 2 adalah ethene, untuk 3 adalah propene. Memang nama dia tak akan berubah. For example, kalau antara 2 carbon, dia memang akan berada double bond ini dekat tengah-tengah ni je. Kalau untuk 3 carbon, double bond dia boleh ada sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Dia merujuk kepada benda yang sama. So, you have to imagine in 3-dimensional imagination. Okay, so that's why nama dia sama sahaja kalau awak letak double bond sebelah kanan ataupun sebelah kiri untuk propene. Tetapi, bermulanya, apabila awak ada alkene di mana it got 4 or more carbon atoms, konsep dia kena tentukan the parent chain yang paling panjang awak perlu dapat. Okay? Tetapi, syarat dia, parent chain tu mesti ada double bond. Kalau tak ada double bond, dia bukan parent. Ini untuk alkene. And then seterusnya, step kedua, awak kena pastikan double bond itu mesti di bahagian numbering yang paling rendah. So, kalau instead of number 1 dengan number 4, awak akan pilih number 4 untuk awak punya double bond. And then, last one, untuk step 3, bagi dia punya naming untuk substituents macam biasa. Dan bila kita nak letak full name, follow sahaja alphabetical order macam biasa. Okay, mari kita cuba one example, which is example 3. Saya ada 2 jenis branch alkene. Okay, kita akan masuk branch alkene lah sebab straight chain alkene hanya ada 2 sahaja, ethene dengan propene. So, now kita akan go to branch alkene. Mari kita buat example 3A dahulu. So, kalau tengok dekat sini, saya ada numbering, which is numbering saya mesti dekat dengan substituent, mesti dekat dengan saya punya double bond. Tapi yang paling penting, double bond saya mesti yang paling rendah. So, saya akan mula daripada kiri. Kenapa kiri? Kalau saya mula daripada kanan atau kiri, double bond masih lagi numbering yang sama. Cuma, saya mula daripada kiri di sini, number 1 dekat sini, kerana apa? Kerana presence of saya punya substituent, which is substituent saya namanya adalah methyl. So, kalau contoh saya mula daripada sebelah kanan, saya punya substituent akan berada dekat carbon number 3, which is saya tak nak sebab kalau warna merah, saya akan dapat number 2. So, that's why you have to take a look carefully. So, mari kita bagi nama. Kalau ada 4, maknanya dia adalah but. Tapi, sebab dia adalah alkene, so dia akan jadi butin. So, itu adalah saya punya parent. Dan parent dia berada dekat carbon number 2 dan 3. Kalau awak nak tengok betul-betul, double bond share antara 2 carbon. Tapi kita pilih numbering yang mana satu. Antara 2 dan 3, kita akan pilih carbon 2. Okay, sebab 2 dengan 3, 2 yang paling rendah. So, itu cara nak bagi numbering untuk double bond awak. Sebab kita kena bagi numbering untuk double bond juga. And next one, marilah kita bagi nama penuh dia. Bermula dengan saya punya substituents, which is substituent saya dekat carbon nombor 2, 2 dash. Nama substituent saya adalah methyl. And then, saya ada double bond dekat carbon number 2 as well. And then dash, bu,
team. So pastikan huruf akhir awak, alkin awak berakhir dengan E and E. Another way untuk awak write the name of alkin, ada dua cara. Yang lagi satu, atau awak boleh letak awak punya numbering number 2 untuk double bond ni dekat tengah-tengah antara boot dan in. So macam mana kita nak gabungkan dia? Kita boleh buat another style, which is saya tulis 2-methyl boot. Sebab huruf bertemu huruf, kita gabung. And then -2-in. So ini adalah old school punya naming, tapi masih lagi IUPAC. Dia style old school sahaja. So mana satu yang awak pilih sebagai jawapan, tak kisah, asalkan betul. Tapi kalau saya prefer cara yang atas lah, sebab dia lagi mudah dan dia tidak buatkan saya serabut. Sebab nak ingat family, sebab akhir dia, dia kena berakhir dengan family name dekat belakang. Numbering kena duduk tengah-tengah sebelum E and E. So sebab itulah dia agak complicated kalau nama tu panjang. So why not choose the most comfortable way ataupun style yang awak nak bagi nama. Okay, mari kita cuba dengan number 2 pula. Number 2, kalau tengok dekat sini, saya ada longest carbon chain yang ada double bond. Saya akan mula daripada kiri contohnya. 1, 2. Saya tak akan go atas, saya akan go ke sini. Sebab double bond saya ke sini. So 1, 2, 3, 4, 5. Sama ada 5 di sini ataupun 5 di atas, sama sahaja. So ini adalah saya punya parent. Saya akan highlightkan saya punya parent, which is parent saya yang saya highlight warna kuning. So how many carbons dekat parent saya punya chain adalah 5. So, kalau tengok, saya punya numbering sekarang, saya nak mula daripada kiri ataupun kanan. Saya akan mula daripada kiri. Kerana apa? Sebab saya punya position double bond lebih dekat ke arah kiri. Saya tak akan mula daripada kanan. Okay, double bond punya numbering paling penting. Barulah awak tengok substituents. So, bila saya nak bagi numbering, 1, 2, 3, 4, 5. So, saya ada numbering sebanyak 5. And then saya ada substituents, which is substituent saya ada 2 yang sama. So maknanya nama dia akan jadi dimethyl. Tapi huruf apa yang saya akan tengok? Saya akan tengok huruf M. Okay, so sekarang saya nak bagi naming penuh dia. So saya akan mula dengan substituents, which is substituent saya ada dekat position carbon number 2 and number 4. So saya akan tulis 2,4-dimethyl. And then sekarang saya tulis position saya punya double bond, which is double bond saya antara carbon 2 and 3. Tapi saya akan pilih number 2. So dia akan jadi -2-. Dan saya punya parent saya adalah 5 carbon dan berakhir dengan E and E. So maknanya nama dia adalah pentin. Okay, macam tu je bagi nama dia. Okay, ataupun another style, kalau awak nak guna macam yang warna hitam punya handwriting naming style ni, awak boleh tulis 2,4-dimethyl. Gabungkan semua melainkan E and E. Letak number 2 dekat depan, barulah akhir dengan E and E. So, macam mana awak nak tahu yang awak gabungkan semua tu kena letak sampai mana? Pastikan yang tinggal hanyalah untuk E and E sahaja dekat hujung. Itu sahaja yang tinggal. Yang selebihnya kena bawa ke depan. So, sebab tu dia jadi gabung dimethyl pent. And then, macam biasa, pilihlah yang mana yang awak selesa. So, inilah cara kita nak bagi nama untuk alkin. Ingat, yang bila nak bagi numbering, dia special sikit. Kita kena bagi numbering yang paling lowest untuk double bond dulu, barulah awak punya substituents. Okay, so that's how you give the name. So, itu sahaja untuk naming for example 3. Mari kita go to the next example. Yang ini lagi special, di mana awak belajar example 4, how to give the name for cis trans isomer. Okay,
Sebelum kita tulis naming dia, ada tiga benda yang awak kena ingat dan ini adalah rules. Dan soalan ni selalu juga ditanya, what is the rules for determining cis-trans isomer? So, itu contoh soalan yang biasa ditanya. Di mana, rules yang pertama, untuk tahu dia adalah cis-trans, dia mesti ada restricted rotation around C double bond C in the compound. Sama ada C double bond C in compound ataupun CC bond in cyclic compound. Cuma untuk syllabus awak, awak tak belajar yang CC bond in cyclic. Okey, kerana awak akan belajar waktu PST nanti. So, hanya untuk syllabus ni awak belajar untuk CC bond dalam branch ataupun straight chain sahaja. So, untuk cyclic awak belum belajar lagi, nanti untuk PST baru awak belajar. And then rules yang kedua, there must be two different groups attached to the same restricted carbon. So maknanya dekat carbon yang sama mesti ada dua group yang berbeza. Jangan ada dua group yang sama. Okay, kalau kita tengok kat sini, apa maksud dia? Contohnya, saya ada dua carbon, which is this carbon and that carbon. Saya bagi numbering, which is saya bagi unknown lah, carbon A, carbon B. So untuk carbon A, awak ada dua bond, di mana dua bond ini dia kena attach kepada unknown yang berbeza, which is contohnya dekat sini adalah X, dekat sini adalah Y, dan dia mesti berbeza. Sama juga case untuk B, which is dekat sini maybe X, di sini maybe Y. Tetapi awak kena faham, memang dekat setiap carbon, each carbon, contohnya each carbon A, XY ni mesti berbeza. Tapi dia mestilah ada atom yang sama antara carbon A dengan B. So untuk dua carbon kena ada atom yang sama. Kerana apa? Kita nak buat position cis-trans tu. So macam mana kita nak tunjuk cis mestilah same side. So which is, kalau saya ada X dekat sini, kat sini mesti X. So maknanya kalau contohnya saya padam this one, saya akan gantikan this one adalah X, this one adalah Y, dia masih lagi obey rules number 2 sebab ada dua different group each carbon. Tapi another one more tips yang awak kena tahu, dia mesti ada same carbon opposite to each other ataupun same side to each other. Kalau same side macam this one, X dengan X same side sebelah atas, Y dengan Y same side sebelah bawah, maknanya awak boleh cakap dia adalah cis, which is same side. Kalau dia opposite to each other, for example, saya ada X dekat bawah, Y dekat atas, so dia opposite to each other, which means you can say that it's the other side opposite. So kita akan panggil dia sebagai trans. Okay, so itu cara nak tentukan cis trans. And then hanya ada tiga rules yang awak kena ingat. Dan rules yang terakhir adalah macam mana kita nak bagi naming dia. Kita kena pastikan naming dia dalam bentuk horizontal V shape. So apa bentuk horizontal V shape? Yang ini yang saya masukkan. V shape kan macam ni, tapi bila kita draw horizontal dia akan jadi macam ni ataupun macam ni. Itu maksud horizontal V shape. So maknanya dalam saya punya structure yang diberi, saya nak pastikan dia ada horizontal V shape. Barulah awak boleh cakap dia adalah cis ataupun trans. Tapi tengok dia punya rules yang dekat sini. Okay, so tiga rules, senang sahaja. Mari kita try jawab example. Okay, saya ada one example. Kalau tengok, ada empat jenis structure. Setiap structure semuanya ada horizontal V shape. Okay, settle. Mesti boleh buat cis ataupun trans. Tapi boleh ke tak, sejauh mana kebolehan dia? Mari kita tengok betul ke tak, adakah dia obey the rules ataupun tidak. So, kalau saya tengok, rules yang saya kena faham adalah di mana A, saya kena ada restricted carbon-carbon double bond. So, setiap A, B, C, D obey rule number 1. Settle. Okay, setiap dia ada punya
Setiap structure dia ada double bond. Okay. Next one. Rule number two. There must be two different groups attached to the same restricted carbon. So, mari kita tengok numbering satu persatu. So, contohnya saya ada carbon 1 and 2 here. And then 1 and 2 here. 1 and 2 here. 1 and 2 here. Saya nak tunjuk perbezaan je dulu. Saya tak bagi numbering lagi untuk nama. Okay. Carbon 1, awak tutup dekat sini. Bayangkan awak tutup. Awak tak nampak this one. Carbon 1 ada CH3 dengan H. Different. Which is good. Sebab kita nak different group. Okay. Next one. Kalau saya tutup sebelah. Contohnya saya tutup sebelah kiri pula. Which is saya tutup sebelah sini. So maknanya carbon 2 ada CH2, CH3 dengan H. Two different juga. So maknanya dia obey rules number 2. So itu yang dimaksudkan two different groups attached to the same restricted carbon. Dan last one, dia mesti dalam bentuk horizontal V shape. Which is this one. Horizontal V shape. So maknanya untuk A saya boleh bagi naming untuk cis trans. So macam mana saya nak bagi naming? Konsep yang sama. Saya akan bagi dia punya parent dahulu. So parent dia mestilah carbon chain yang paling panjang. So saya padam balik nombor 1, 2 tadi sebab saya nak bagi numbering yang betul sekarang. So numbering yang betul akan bermula daripada double bond yang paling dekat dengan nombor yang paling rendah. So saya akan mula daripada kiri kerana apa? Dia lebih rendah nilai untuk double bond punya position. So saya mula daripada sini. So saya akan dapat double bond saya antara carbon 2 and 3. And then bila dia ada 5 carbon, so 5 carbon, kalau awak rasa awak agak serabut untuk tulis, tulis dulu awak punya parent, which is parent awak 2-pentene. Okay, sebab awak ada 5 carbon. And then sekarang, kalau tengok awak punya position dia, which is kalau tengok antara carbon 2 dengan 3, okay, kalau tengok kat sini, carbon 2 dengan 3 adalah yang ada double bond. This carbon ada tak group yang sama? So kalau kita tengok, kita ada CH3 group, kita ada CH2-CH3 group, kita ada H group dan kita ada H group. Yang mana sama? Yang sama adalah H. So which is H ini, which is H ini adalah dekat position yang sama, which is same side. So macam mana kita nak bagi nama penuh dia? Nama penuh dia kita hanya tambah perkataan C sahaja dekat depan. And then letak dash. Sebab huruf bertemu nombor kena ada dash. So inilah nama penuh structure A. Cis-2-pentene. Okay. So next one. Mari kita tengok numbering untuk B pula. So B pun case yang sama. Untuk numbering dia kita akan ambil daripada carbon bawah ni. Sebab dia dekat dengan double bond. So 3, 4, 5. And then, kita tengok dekat carbon number 2. Carbon number 2, saya and 3. Saya ada different group ke tak untuk number 2. So, number 2, kalau saya padam kan. Contohnya, saya tutuplah sebelah. Okay, saya tutup. Saya bahagikan dia. So, tengok carbon number 2. Dia ada H dengan CH3. Okay. And then, different. Dan contohnya saya ada CH2 dengan CH3 group pertama and then H group kedua dekat carbon number 3. So different. So which means both carbon 2 dan 3 ada different groups. So dia boleh buat cis trans. Itu yang awak kena faham. Okay, get back to the numbering. Macam mana kita nak bagi nama penuh dia? So parent dia ada 5 carbon dan double bond dekat position carbon number 2. So, nama dia masih lagi 2-pentene. And then sekarang, macam mana saya nak letak dia punya cis ataupun trans? Kita tengok antara carbon 2 and 3 dia share group yang sama tak? So, saya ada CH3, saya ada H. This one saya ada H,
So ada CH2, CH3. So yang sama adalah H. So kalau tengok H sekarang, dia opposite to each other. So bila dia opposite to each other, kita akan letak perkataan trans, which is this one. So saya tambah saja perkataan trans dekat depan, and then dash 2 dash pentin. So ini adalah macam mana awak nak bagi naming untuk trans and cis. Okay, dia tak boleh buat old school punya ya. Sebab apa? Old school style yang saya ajar yang untuk branch yang tadi, example 3, sebab dia kena letak perkataan cis dekat depan dengan trans kat depan. Dan trans dengan cis tak boleh bergabung dengan awak punya parent, which is pent ni. Awak tak boleh gabungkan dia, sebab dia dua benda yang berbeza. Okay, so itu yang awak kena faham. So saya, sebab tu saya prefer cara yang mudah, cara yang the first one, style yang pertama. Okay, mari kita try another two more. Saya ada C, which is C dengan D. Kalau saya tengok, dua-dua hanya ada dua carbon. So, untuk C, saya ada 1, 2. D pun saya ada 1, 2. So, bila 2, namanya akan jadi ethene. Okay, so parent dia adalah ethene. So, saya tulis dulu ethene. Okay, saya tulis dulu ethene. Okay, sekarang lepas saya dah tulis ethene, saya nak letak naming untuk saya punya substituents. Dan tengok boleh tak dia buat cis trans. So, kalau awak tak nampak dia obey ke tak rule, bahagikan dia. So, bahagikan dia boleh buat dot dot ataupun buat garis panjang macam tu. Mana-mana pun okay. And then, saya fokus untuk C dahulu. Antara carbon 1, so carbon 1 ada different group tak? Ada H dengan Cl. So, different. And then, carbon 2, dia ada Cl dengan H. Different group juga. So, dia obey cis trans. And then, ada tak group yang sama, which is Cl dengan Cl share antara dua carbon ni. Sama juga H dengan H, dia share untuk dua carbon ni. So, maknanya, bolehlah kita bagi naming untuk kita punya cis ataupun trans. So, kalau tengok, dia punya position of your group yang berbeza. Contohnya, saya ambil Cl. So, saya highlight Cl dalam keadaan dia adalah opposite to each other. So, maknanya, depan saya punya perkataan naming ada perkataan trans sebab dia adalah opposite. And then seterusnya, saya nak bagi naming untuk Cl juga, which is Cl dia adalah namanya chloro. Ini adalah substituents. Namanya adalah chloro. So, macam mana saya nak bagi naming dia? Chloro berada di position carbon number 1 and 2. So, maknanya saya letak dulu naming dia 1, 2- chloroethene. So ini adalah saya punya naming untuk dia punya structure. Tapi saya tak letak lagi perkataan cis trans. So masih belum complete dia punya naming. So kalau tengok chloro berada dekat opposite position. So saya akan tambah perkataan trans dekat depan. So dia akan jadi trans dash 1,2 dash dichloroethene. Dan saya tak bagi numbering untuk ethene sebab dia memang sentiasa dua carbon. Okay, tak perlu letak 1-ethene. Tak payah. Itu bukan mengikut konsep. Okay, sebab konsep yang tak perlu bagi numbering untuk alkene hanya ada dua sahaja. Ethene ataupun propene. Okay, mari kita teruskan dengan D pula. So, kalau D saya ada chloro juga. Okay, mari kita tengok. Obey tak? Dia mesti obey punya sebab dia macam sama je dengan C. So, tengok. Untuk carbon 1, dia ada Cl dengan H. Different. Untuk carbon 2, saya ada Cl dengan H. Different juga. So, maknanya settle. Dia dah bandingkan untuk rule yang nombor 2 tadi. Mesti carbon yang sama, mesti ada 2 different groups. And then seterusnya, D, awak akan tengok dia punya naming sekarang. Kalau tengok kita punya chloro, position dia towards
position dia adalah at the same side. So maknanya namanya masih lagi kekal sebab kloro dekat carbon number 1 and 2. Cuma dekat depan ni, instead of kita tulis trans, kita akan tulis cis. So maknanya macam mana? Saya akan tambah cis dash 1.2 dash dichloro etin. Okay, so itu adalah nama dia. Very easy. Cara pertama, tengok ada tak horizontal V shape. Kalau ada, baru tengok rule nombor 1 dengan 2. So sebenarnya saya ulang sekali lagi, nak tentukan cis trans macam mana, tengok dulu boleh tak bentuk dia ada tak dalam keadaan horizontal V shape macam ni yang saya highlight pink ni. Kalau tak ada, tak payah bagi naming cis dengan trans lah dekat depan, sebab bagi je lah naming macam biasa. Kalau ada, kena bagi. Okay, dan tengok juga ada certain case dia tak boleh buat cis trans. Okay, so tengok betul-betul sama ada different groups ke tak, OB ke tak, ada double bond ke tak. And then ikutlah tips yang saya ajar tadi. Okay, mari kita teruskan the last one untuk naming, which is kita ada naming untuk cyclic alkene. Konsep dia sama juga, cuma awak kena bagi naming based on parent chain, di mana parent chain dia adalah dalam ring dan juga double bond mesti dalam ring. Okay, and next one, awak kena pastikan location untuk double bond awak dalam ring tu mesti dekat carbon number 1 and 2 sahaja. Dia tak boleh number yang lain. Okay, dia mesti number 1 and 2. Okay, ingat antara numbering double bond dengan numbering substituents, untuk alkene dia priority kepada numbering double bond sebab itu adalah awak punya functional group. And then step ketiga barulah bagi substituents ikut numbering yang macam biasa. Okay, mari kita tengok example 4. So example 4, saya ada 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. And then carbon number 1 saya nak letak dekat mana? Dia mesti letak dekat double bond. Okay, so saya akan letak dekat sini ataupun saya boleh letak number 1 dekat sini. Mana-mana. Okay, so saya letak dekat sini. Ini jadi nombor 2 lah. Dia tak boleh ke kiri. Ini salah sebab dia mesti ikut double bond. Alright, itu yang dimaksudkan dengan step kedua. Location double bond in the ring mesti always number 1 and 2. Okay, kita continue. Dia akan dapat number 3, number 4 and number 5. Sekarang, kita nak bagi naming dia. Dia ada 5 carbon dalam bentuk cyclic. Dan position double bond adalah dekat carbon number 1 and 2. Perlu tak saya letak double bond punya position dalam case ini? Untuk example A, tak perlu. Sebab dia tak ada substituent. So, maknanya nama dia adalah cyclopentene. Like that. Okay, tak perlu numbering sebab dia memang always at first carbon. Tak ada substituents pun. Mari kita tengok another case di mana saya ada substituents. So, masih lagi yang paling panjang adalah carbon dekat dalam ring. Macam mana saya nak tahu? Okay, yang dalam ring dengan yang dekat branch. So, saya ada intermediate antara bond ini. So, kalau tengok dalam ring, saya ada 5 carbon. Kalau dekat branch, saya ada 3 carbon. So, maknanya dia lebih, dalam ring ni, 5 carbon lebih priority. Okay? So, inilah saya punya parent. So, maknanya macam mana saya nak bagi naming? So, saya akan bagi naming berdasarkan numbering saya. Dan ingat, step kedua, numbering mesti number 1 and 2 untuk double bond. So, saya akan mula double bond saya numbering daripada sini, nombor 1. Okay, dan nombor 2 dia akan go here. Okay, kenapa saya tak mula numbering saya daripada, contohnya, saya mula daripada this one. Okay, kalau saya ambil warna hitam, warna hitam, contohnya this one nombor 1, this one nombor 2. Kalau warna merah, this one nombor 1, this one nombor 2. Kenapa saya akan pilih warna merah? Sebab warna merah, substituent saya nombor 3 nanti. Okay?
Substituent saya akan berada dekat number 3. Okey. Kalau warna hitam, saya punya substituents akan berada dekat number 5, which is tinggi. Antara 3 dengan 5, yang mana saya pilih? Saya pilih 3. So that's why numbering untuk double bond saya kena berhati-hati juga. So, maknanya dia saya padam yang warna hitam, yang merah yang akan kekal. Itu adalah numbering yang betul. So, kena berhati-hati sama ada awak mula dari kiri atau ke kanan, ikut arah awak punya substituents juga. Memang priority adalah untuk double bond, tapi kita dah prioritize kan nombor 1 dengan 2 always double bond. So, kita tengoklah yang paling dekat dengan double bond, kalau ada substituents, bagi numbering yang paling lowest. So, kita ada substituents kita which is the whole big here. Okay. This carbon tak termasuk ya, sebab ini adalah daripada ring. Yang ini yang termasuk. 3 ini di mana dia dalam bentuk yang straight, tapi dia adalah substituents, namanya adalah propyl. So macam mana saya nak bagi naming penuh dia? So naming penuh dia, saya letak dulu substituents. Substituents saya propyl dekat position carbon number 3. So saya akan tulis 3-propyl. And then, saya ada numbering untuk this case di mana position double bond saya dekat carbon number 1, which is 1-cyclopentene. So, ini case di mana awak bagi numbering untuk awak punya double bond dalam ring sebab awak ada substituent. Case untuk A tadi, dia tak ada substituent, tak perlu letak numbering. So, itulah yang awak kena faham untuk naming of alkene. Very simple. And then, saya tinggalkan exercise 1, bahagian nombor 1 untuk awak bagi nama. Hanya ada 5 sahaja. Senang sahaja. Boleh terus buat soalan ni. So, next video kita akan sambung dengan bahagian draw of alkene. So, itu sahaja for this video. I hope you've learned something and please make sure the most priority untuk bagi numbering adalah mestilah double bond. Dan double bond mesti dalam chain of your longest carbon chain. So, itu sahaja cara untuk awak tentukan naming. So, I hope you've learned so far. Thank you for watching.